Baik, saudara, sebanyak 5 kluster baru dikenal pasti, iaitu kluster PTS Tawau, kluster tenaga, kluster gedung, kluster Wisma Seberkas dan kluster Seridana. Manakala kluster sungai, iaitu kluster yang melibatkan Kedah dan Perlis, kini berakhir. Bagi kluster PTS Tawau, ia melibatkan sebuah pusat tahanan sementara PTS di Tawau, Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-15,423 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 5 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 103 lagi kes positif COVID-19. Kesemua mereka telah dimasukkan ke hospital Tawau. Sehingga 2 November 2020, sejumlah 1,671 individu telah pun disaring, di mana 104 kes dikesan positif termasuk 42 kes baru pada hari ini. Dan 1,567 individu masih menunggu keputusan. Manakala bagi kluster tenaga, ia melibatkan subzon Batu Arang di Labuan. Bagi kluster gedung, ia melibatkan Seremban, Port Dickson dan Rembau di Negeri Sembilan, daerah Petaling di Selangor, Johor Bahru Johor serta Putrajaya. Sementara kluster Wisma Seberkas melibatkan Kuching Sarawak dan kluster Seridana melibatkan Putrajaya.